yang paling besar selepas hak Allah dan Rasulnya lebih daripada hak saya panggil hakul walidain, hak kedua ibu bapa. Sama ada aba'ul jismi ataupun aba'ul ruhi, sama ada mak pak jasad ataupun mak pak roh. Mak pak jasad kita bin siapa, kita binti siapa. Aba'ul ruh kita ngaji kat siapa, siapa guru kita. Ha, tu aba'ul ruh. Kita ni hidup ni tengok dua ni ya, aba'ul jismi ataupun aba'ul ruhi. Kalau hidup kita gelong, tak gelong. Jadi apa ni, tak apa, tak apa nak jadi ni. Buat ni tak kena, buat ni tak kena. Tengoklah ada masalah dengan mak ayah ataupun ada masalah dengan guru.